Okey, Assalamualaikum. Now, ini rentetan daripada korang punya projek yang hari tu. So, these are the gambar-gambar yang hari tu kita ambil. Just saya nak tunjukkan yang saya nak tarik satu untuk kat timeline. Dan saya juga nak tarik, saya tekan shift, saya nak tarik tiga sekali. Dia akan masuk tiga sekali sekuen je tu. Just saya nak tunjukkan yang dalam effect dan video transition, hari tu kita pergi simple dissolve, dia banyak lagi benda-benda yang awak boleh explore. Saya tarik iris box. Okay, so itu adalah effect iris box. Dan effect ni awak boleh panjang. Let me zoom sini. Efek ini sendiri, awak guna awak punya selection tool, V selection tool. Awak boleh panjang dan pendekkan dia punya duration. Alright. Pendekkan. Dia laju sikit. Atau awak boleh panjangkan dia punya duration. Tekan Z, tekan alternate, dia jadi negatif. So boleh zoom out balik. There are a lot of things yang awak boleh actually explore, mainlah macam mana pun. Tapi for your final project, jangan guna banyak sangat transition sampai dia pening kepala. Guna transition-transition yang relevant. Alright? Jom.